Entrepreneur Club adalah satu klub yang sangat mampu pada golongan graduan yang menunggu. Anda perlu menyertai jenis Entrepreneur Club kerana ia berkonsepkan earn while you learn, berpendidikan dan berpendapatan. Kedua, anda perlu menyertai GEC kerana ia menyediakan platform yang sangat mudah untuk menyedar wang pendapatan semasa anda belajar ataupun selepas graduate. Yang ketiga, Genius Entrepreneur Club mempunyai ahli yang sangat-sangat positif untuk memajukan diri ke arah pembangunan kewangan keusahawanan di dalam negara yang tercinta ini. Anda insan yang paling rugi jika anda belum menyertai Genius Entrepreneur Club.